Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, jadi apa khabar semua anak-anak Maklimah? Okey, kita mulakan dengan baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amin. Okey, dah habis dah. Okey, jadi sebelum Maklimah mulakan mengajar, okey, jadi sebelum Maklimah mulakan mengajar, pastikan anak-anak menutup aurat dan sekeliling anak-anak pun, ahli keluarga semua menutup aurat, okey. Okey, hari ini kita akan masuk topik baru. Siapa tahu unit berapa? Unit 2. Ha, unit berapa? Unit 13. Ha, unit 13. Okey, Maklimah akan share screen. Okey. Ha, jadi hari ni kita akan masuk tema 5. Okay. Waalaikumsalam. Okey. Okey, minta okey macam ni. Minta tolong anak-anak semua untuk mute dulu. Maklimah nak mulakan mengajar, okey. Okey, hari ni kita muka surat berapa? Muka surat 77. Okey, anak-anak yang ada buku teks boleh tengok buku teks 77, buku teks. Ha, okey. Hari ni kita akan masuk tema 5 berkenaan negaraku tercinta. Okey, sekarang kita dekat negara mana ni? Malaysia. Apa dia? Malaysia. Ha, ya, betul 77. Ya, Malaysia. Okey, siapa cintakan Malaysia? Saya. Saya paling cintakan. Okey, siapa tahu lagu negaraku? Ya. Yeah. Ha, okey. Okey, alright, okey. Ha, siapa ada yang menyanyi lagi tu? Okey, okey, dah. Mana buku ni ke? Ha, buku mana? Buku mana Umayyash? Mana, mana? Ya, yeah, buku tak itu. Yang tak. Ya, yeah. Muka 177. 77. Okey, kalau tak nak tengok buku teks, tak apa. Tengok dekat skrin Maklimah ni pun boleh. Sama je anak-anak. Okey, cuba tengok dekat buku ni. Ha, okey. Ini dia nak ceritakan apa yang ada dekat negara kita iaitu Malaysia. Ha, kita ada bendera kebanggaan kita. Bendera apa ni? Astaghfirullahalazim. Buka surat 77. Yes, Kaisara. Okay, semua dah buka belum 77? Tak nak buka, tengok screen. Ha, tengok dekat awak punya screen tu. Okay, kita ada banyak perkara ataupun budaya ataupun perkara istimewa dekat dalam negara kita. Yang pertama sekali, kita ada bendera kebangsaan. Bendera kebangsaan kita. Okey, ada berapa jalur semua bendera kita ni?
Ha, siapa tahu? Siapa tahu bila buka banyak-banyak. Nah, dia banyak-banyak. Siapa tu? Siapa cakap pakas tu? Rukoya. Rukoya Iris. Okay, good. Bagus. Kita ada 14 jalur. Kenapa ada 14 jalur? Mewakili apa? Mewakili? Pandai Iris. Good. Mewakili negeri dalam negara Malaysia. Kita ada 14 buah negeri. Okay, sekarang kita duduk dekat negeri Selangor. Tapi kita ada negeri Johor, Melaka. Kita ada negeri Sabah. Kita ada negeri Sarawak. Kita ada negeri apa lagi? Negeri Sembilan, Melaka. Lagi apa? Banyaklah lagi kan? Okey. Lagi kita ada bunga. Apa ni? Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya ni melambangkan bunga kita punya lah bunga. Ya, siapa duk main-main tu dalam chat tu. Okey. Kemudian kita ada gunung paling istimewa dekat Malaysia. Gunung apa? Siapa tahu? Dia duduk dekat Sabah. Gunung Kinabalu. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu. Okey, dia ada lagu, okey? Okey, kemudian tengok dekat gambar ni. Nampak tak ada orang Melayu, orang India, orang China, orang Cina, orang Iban ke Kadazan Dusun. Ni bermaksud dekat dalam Malaysia kita ada pelbagai kaum. Aulia Safwa buat apa? Okay, tak nak ada yang main. Okay. Okay. Jadi dekat dalam Malaysia kita ada. Dekat dalam. Siapa yang bersuara tu? Muali mana aja ni? Dekat dalam Malaysia kita ada banyak pelbagai kaum, pelbagai bangsa. Siapa kat sini dia ada kawan orang Cina? Saya tak ada kawan Cina lagi. Oh, Zahira ada. Okay. Siapa ada jiran? Keliling rumah dia ada jiran Cina yang dia baik. Cina ke India ke? Siapa? Saya Melayu. Maya Syah. Ada. Okay. Farish Haikat. Luai. Ada juga. Tapi kawan mak saya. Kawan mak awak. Okay. Jadi kita dekat Malaysia ni kena berbaik-baik dengan pelbagai kaum. Sebab kita hidup di Malaysia. Satu Malaysia mewakili semua kaum, iaitu dipanggil perpaduan. Okey. Ni makanan istimewa. Kamu pun selalu makan dekat sekolah. Apa dia? Nasi lemak. Nasi lemak. betul. Nasi lemak. Nasi lemak. Okey, lagi ada apa kat sini? Siapa boleh bagi tahu kat Mualimah ni gambar apa ni? Dia nak tunjuk apa ni? Kapal apa? Harimau. Kereta api. Kereta api ya. Itu ni kat Korea. Bukan Korea lah. Ni bukan kat Korea. Ni dekat dalam Malaysia lah. Contoh kalau awak nak pergi KL, boleh naik KTM ataupun apa lagi, LRT. Okay. Kalau nak pergi KLCC, boleh naik LRT. Daripada Subang pergi mana ya? KL Central dulu kot. Lepas tu baru tukar. Okay. Mak Lima tak ingat lah jalan dia. Dalam tak naik. Okay. Alright. Okay. Sekarang ni Mak Lima nak tunjuk satu video. Siapa berbual-bual tu? Okay, Mak Lima nak tunjuk satu video. Nak tengok tak nak? Nak. Okay. Sekejap. Alright. Alamak. Sekejap, ya. Main. Ah.
Okay, Mak Alimah nak tunjuk kamu tengok video ni dan bagi tahu kamu Mak Alimah ada bangsa apa dalam video tu. Depan. Sabarlah. Apa tu? Upin Ipin. Mana ada? Mana? Ya Allah. Maaf, maaf, kemaaf. Maaf. Ha. Tenang, Mak Alimah punya laptop ni hang pula. Okey. Ada. Oh, Alimah. Siapa yang line tak okey tu? Ya, ya, ya. Saya lah, saya tak okey. Hari tu, ada beli buku pipi sama macam-macam. Okey. Okey dah. Ya. Okey, Mak Alimah nak tunjuk. Okey, kali ni dekat dalam video ni kita akan belajar tentang pelbagai kaum dan juga pakaian semasa perayaan. Ha, perayaan kaum-kaum yang ada dekat Malaysia. Okey, semua tengok video ni. Dengar tak audio? Ha? Selamat hari lebaran, Opa. Selamat raya. Ini dari ibu saya. Wah. Terima kasih. Yang rosak je gambar tu. Tengok je, tengok video. Waalaikumsalam. Boleh? Masuk. Kembali Upin. Haha, ayo. Pagi pun raya juga. Taiko. Kita jumpa. Masuk. Selamat hari raya Aidilfitri. Maaf Zahir Latif. Hai. 我的名字叫美美. 这是我们大家的故事. Bahagian satu. Pancai. Dua, tiga, biji limau. Baju kamu banyak silau. Memang sakit mataku. Apa pula? Cantik kan? Cantik tapi tak ong. Kenapa tak pakai merah? Warna emas ong apa? Kan Mimi? Banyak ong. Merah ong. Emas lagi ong. Saya suka. Semua kau suka. Apa yang kau tak suka? Saya tak suka Mak El. Aku juga. Mari makan. Wah, banyaknya makanan. Mari. Tutup makan. Upin, Ipin, sini. Sedapnya. Wah. Macam makan besar. Yeay, sudah datang. Mari. Sangkut-sangkutlah, Mak Alimah. Apa? Sangkut-sangkut? Yang lain okey ke? Semua tak okey. Nuri kata okey. Sangkut. Yang lain okey ke? Sebab tadi Nuri tunjuk thumbs up. Okey. Yang lain okey. Mari merasa sebab internet kamu yang tak okey. Okey, dengar. Yang tak okey,
sebab mungkin internet kamu kot yang sangkut. Yang lain okey. Nurul okey tak tadi? Sangkut ke? Tak sangkut? Haa, okey. Tak apa. Tak semua yang sangkut. Internet kamu yang ada masalah. Okey? Haa, yang lain okey je ni. Okey? Dan Marima nak sambung. Ya, mana masa. Yang betul? Ah, masa. Mas, boleh makan ke? Boleh. Banyak oh. Sama bagi saya. Dewi ke tu? Ini tersangkut-sangkut. Ada haluan, ada jelebi, ada api masam, ada banyak lagi. Ini tersangkut. Cari capati, nasi kreni, kari kambing, idli dan cah semua ada. Dipavali, dipavali. Banyak ni makanan. Nama pun Dipavali, Dipavali, India Dipavali, Baltikal Dipavali, Dipavali, India Dipavali, Baltikal La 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 Dipavali, Baltikal. Jadi ada berapa kaum dekat dalam video tadi? Ada kaum apa? Kaum Melayu lagi? Cina, India. India. Okey, jadi kita ada India. Kita ada tiga kaum yang utama dekat Malaysia, iaitu kaum Melayu, kaum Cina dan kaum India. Okey, mari kita tengok apa pakaian kaum Melayu. Okey. Ni kita nak belajar tentang pakaian tradisional. Okey. Kaum Melayu. Siapa boleh bagi tahu Mak Limah baju tradisional kaum Melayu? Apa dia tadi baju dekat dalam video? Baju kurung. Baju kurung. Baju Melayu. Baju Melayu. Okey, good. Okey, good. Ramai baju yang tahu baju kurung dan baju Melayu. Okey, ni pakaian orang kaum Melayu yang biasa kita tengok. Mesti ada songkok. Ada apa ni? Sam. Samping. Ada samping. Baju kurung. Ya. Pakaian menutup aurat. Ya. Okey. Kalau perempuan pula dia mesti baju kurung. Tak kisah kurung pahang ke, kurung biasa ke, kurung moden ke. Tapi kalau orang Islam kena bertudung. Okey. Kaum Melayu semuanya ramai yang Islam dan memang Islam pun. Jadi kena bertudung. Okey. Tutup aurat. Sebab kata Fawaz Hadi. Okey. Seterusnya kaum Cina. Siapa tahu? Kaum Cina. Siapa Jom siapa jawab tadi? Baju Cheong Sam. Good. Fawaz Hadi. Cheong Sam. Okey, kalau perempuan Cheong Sam, kalau lelaki apa? Lelaki apa? Lelaki baju. Ha. Lelaki tahu. Okey, mari kita tengok. Okey, lelaki kita panggil dia Samfu. Samfu ni pakaian rasmi untuk tahun baru Cina. Dan biasanya lelaki pakai. Okey, siapa pernah tengok orang Cina pakai macam ni? Okey. Dan Cheong Sam yang ni lah. Okey. Cheong Sam ni Marima tunjuk gambar baju je. Sebab baju dia terlalu seksi. Okey. Jadi Marima tunjuk baju je. Okey. Jadi Cheong Sam ni pakai rasmi waktu raya. Dan orang Cina dia suka pilih baju warna merah sebab dia kata ada ong. Ong tu apa? Kena tanya orang Cina sendiri. Tu kepercayaan orang Cina. Okey, okey dah kenal dah baju kaum Cina? Dah. Okey, kita pergi. Dah. Okey, seterusnya kita kenal baju kaum India. Kisha. Okey, siapa boleh bagi tahu kaum Alimah? Apa baju kaum India? Saya tahu.
Sari. Baju sari. Ah, baju sari. Lelaki baju kita sebab apa? Salong. Lelaki kita selalunya sebut secara rasmi iaitu punjabi. Ha. Baju punjabi. Dia satu set. Siapa suara siapa yang sangkut-sangkut tu? Dia selalu satu set dan akan selalu dipakai waktu raya dan paling utama waktu perkahwinan kaum India. Ha, jadi cantik tak baju diorang? Ha, cantik kan sebab diorang satu set. Okey, yang perempuan pula kita panggil dia Sari. Okey, bagus siapa yang dah kenal. Ha, kita panggil dia Sari. Ha, Sari ni kain ni dia tak berjahit. Dia tak dijahit. Ha, jadi mereka pakai lilit-lilit je kat badan. Ha, okey, tapi mereka pakailah baju baju yang kat kecil ni kat dalam, okey. Okey, jadi mari kita buat latihan. Okey, dah kenal dah tiga kaum utama. Okey, Malima buat bagi buat latihan sekejap sama dengan kamu. Kemudian kita akan Malima akan bagi kerja sekolah untuk kamu buat kat rumah. Okey, latihan. Buka buku latihan kamu. Okey. Muka surat satu. Saya dah siap. Okey. Ayo. Okey. Buka buku kamu. Siapa yang? Ha. Mak Alimah tak dapat mengesan lagi. Sorry, siapa yang tersuk sangkut ni? Okey. Satu ni, latihan ini hanya untuk kamu berbual, bercakap, bertutur. Macam mana kamu nak bertutur berkenaan apa itu pakaian tradisi perempuan Cina. Okey. Tengok dekat sini. Dia suruh kita apa dia, Zainal dan Zahra? Okey. Umar, bukalah kamera tu. Okey, dah tengok buku. Okey, Mak Limah ada masa lagi 3 minit je ni. Nanti lah Mak Limah nak terang pasal latihan pula. Okey, jadi untuk muka surat satu ni, dia nak ajar kita untuk berbual ataupun bercakap, berdialog berkenaan maklumat yang kita dapat di sini. Okey, kalau tengok kat sini dia bagi tahu pasal maklumat tentang pakaian tradisi perempuan Cina. Cina, iaitu pakaian Cheong Sam. Okey, dia bagi ciri-ciri dia berkolar tinggi, berbutang di bahagian bahu, ada belahan di kiri dan di kanan kain, iaitu di sini. Diperbuat daripada kain sutera dan satin. Dan seterusnya, selalunya dipakai semasa Tahun Baru Cina. Ya Allah. Buku latihan muka surat satu anak-anak. Okey. Jadi apa yang kamu kena tulis kat sini? Ha, kamu kena tulis. Sambil lepas tulis, kamu kena baca. Dia kata, rakan-rakan, Cheong Sam ialah pakaian tradisi perempuan Cina. Cheong Sam. Tulis Allah besarnya. Kita tengok kecil sikit. Cheong Sam. Apa kita nak tulis kat sini? Tak nak. Cheong Sam mempunyai ciri-ciri. Ciri apa? Ciri-ciri. Nanti saya tulis. Dan Fahmi sama macam tu. Kat sekolah macam tu, kat dalam kelas online macam tu. Kena silent terus. Maklumat tak record ni. Tak ada buat record lain. Okay, Cheong Sam. Okay, Cheong Sam mempunyai ciri-ciri berkolar. Apa yang Cina? Akif. Berkolar tinggi. Tulis yang ni, tulis yang ni. Poin-poin ni dekat kamu. Berkolar tinggi, koma. Ya. Berbutang di bahagian. Kecilkan tulisan kamu. Di bahagian bahu. Koma. Ada belahan.
kiri dan kanan kain. Ha, okey. Okey, maklumat tulis 3 point je. Okey, jadi terpulang. Kalau kamu nak tulis 1 point pun boleh, 2 point pun boleh. Ha, ikut berapa banyak maklumat yang kamu nak letak kat dalam dalam dialog ni. Okey. Okey. Okey, jadi okey, Akif, awak salin yang ni je. Point-point kat dalam ni. Okey, jadi kerja sekolah sambil kamu saya sama lima terang ya. Kerja sekolah kamu ialah kamu kena buat dua perkara, iaitu buku tak latihan, buat muka surat 2 dan 3. Okey, muka surat 3 tu kamu abaikan nombor 7 dengan 8. Yang tu biar maklumat bagi tahu nanti waktu kelas esok. Kamu perlu buat nombor 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 sahaja. Okey? Okey, dan juga buku teks. Buku teks kamu kena...